Hai, Assalamualaikum. Bertemu saya lagi, Wahidah daripada Factory Mobile. Ha, korang tahu tak, iPhone 12 ni sekarang permintaannya sangatlah tinggi. Tapi stok terhad tau. So, ramailah seller-seller kat luar sana yang suka upkan harga dia, boleh mencecah sampai RM500. So, sanggup ke korang keluarkan duit KWSP semata-mata nak dapat phone ni? So, hari ni saya akan share dengan korang macam mana korang nak dapat phone ni dengan lebih jimat. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan butang loceng. Saya ada buatlah satu kajian ni di mana rakyat Malaysia ni kebanyakannya menggunakan bil postpaid dia orang RM100 ke RM200 sebulan, dan dia orang ni kebanyakannya menggunakan phone-phone yang harganya agak mahal. So daripada korang bayar bil bulanan harga macam tu RM100 ke RM200, kenapa korang tak ambil je phone dengan telco? Macam mana korang nak dapat iPhone 12 ni jimat hampir RM2,000 dengan telco Celcom? Mungkin korang tak nampak lagi macam mana jimat tu kan? Okey, biar saya buat comparison. Untuk iPhone 12 128GB, harga pasaran dia RM4,099. Tapi dengan plan Celcom, kalau bulanan bajet RM100 macam tu, korang dah boleh dapatkan phone ni dengan harga RM3,018 saja. Korang dah jimat lebih daripada RM1,000. Kalau korang tak nak keluarkan duit yang sebanyak tu sekaligus, korang boleh je ambil dengan EasyPhone. Apa pula tu EasyPhone? Okey, dengan EasyPhone ni korang tak perlu pun bayar apa-apa harga telefon melainkan upfront sahaja jika ada. So, takkanlah phone ni free je kan? Tak, phone ni tetap anda akan bayar secara ansuran melalui kad kredit. Syarat dia mudah je. Korang kena ada kad kredit dan juga korang perlu menggunakan Celcom postpaid lebih daripada 6 bulan. Ha, tadi saya ada sebutkan tentang upfront. Apa pula upfront tu? Alah, upfront ni mudah je untuk korang faham. Upfront ni sebenarnya bil pendahuluan di mana bila korang bayar tu, benda tu akan dikreditkan dalam akaun bil anda. So, maksudnya makin banyak anda bayar upfront, makin banyaklah yang anda save untuk bil seterusnya. So, overallnya, korang boleh dapatkan phone ni dengan murah sama ada korang bayar yang dengan harga murah ataupun korang boleh gunakan EasyPhone yang saya cakap bayar ansuran bulan-bulan tu. Senang kan? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Sebarang pertanyaan ataupun pandangan boleh komen di ruangan bawah. Bye!